Dengan ini, saya mengumumkan bahawa calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian pilihan raya Dewan Undangan Negeri N49 Sungai Kandis adalah seperti berikut. 1. Datuk Lokman Nor bin Adam daripada BN. 2. K. Murti PJK daripada Bebas. Dan 3. Muhammad Zawawi bin Ahmad Mukhni daripada PKR. Bagi maksud pilihan raya ini, hari mengundi akan diadakan pada 4 Ogos 2018. Pusat-pusat mengundi akan dimaklumkan seperti di Borang 8, iaitu notis pilihan raya yang dipertandingkan, yang akan diwartakan dan dipamerkan di pusat pengundian yang telah ditetapkan.